Penganjuran Carnival Rahmah 2019, KR19 mencapai objektifnya berlandaskan edutainment yang menggabungkan elemen pendidikan dan hiburan untuk semua pengisian selama 3 hari bermula Jumaat lalu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof berkata, karnival yang julung kali diadakan sejak Pakatan Harapan menjadi Kerajaan Persekutuan akan dijadikan acara tahunan berpaksikan 6 kluster berasaskan teras rahmah iaitu rahmah, aman, harmoni, mesra, alami dan hormat. Beliau berkata kejayaan ini turut mendapat perhatian masyarakat bukan Islam dengan rekod kehadiran 20% dari lebih 100,000 pengunjung. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena Majlis Perasmian Penutup KR19 di Dataran Putrajaya pada Ahad 29 September. Kesihatan Malaysia, Kementerian Wilayah Persekutuan, Unify Restoran. Mengelilingi tasik, mendaki gunung. 15, yang ke-10, yang ke-9,